dibawakan oleh Vogue FM, bukan biasa-biasa. Bual bicara Vogue dibawakan oleh Vogue FM, bukan biasa-biasa. Jom layan Bual Bicara Vogue. Vogue FM. Bersama dengan saya Ray Kimara. Pada hari ini Bual Bicara Vogue dibawakan untuk anda semua daripada kami di Voice of Kinabalu setiap hari Jumaat. Dan juga orang bilang itu sambil kau bekerja pada petang ini, sambil kau minum kopi ataupun kau bersama dengan family tercinta, karena sekarang ini pelan-pelan satu demi satu sektor ekonomi dibuka. Dan juga bagi anda yang masih lagi stay at home ataupun tiada buat apa-apa, sudah selepas kerja dan balik rumah, dan anda sedang menyaksikan saya sekarang ini, salam perkenalan semua. Oke, salam perkenalan diucapkan kepada semua yang telah menyaksikan Voice of Kinabalu. Nama saya Ray Kimara, orang tuaran dan mengendalikan segmen di Voice of Kinabalu ini tentunya setiap hari Isnin dan juga hari Jumaat bersama dengan saya Ray Kimara. Dan tentunya yang paling dinantikan juga adalah segmen Bual Bicara Vogue ni pada hari ini, ataupun kalau kita dapat ingat balik, kita imbas kembali beberapa minggu sebelum ni, kita telah pun bercerita bagaimana norma baru pertanian 4.0, dan juga kita juga pernah bercerita bersama dengan Encik Charles Daim, iaitu syukur bekas pesakit COVID-19 yang sembuh, bagaimana apa nasihat beliau dan juga saranan beliau sebagai rakyat Malaysia, dan juga ingin memberikan yang terbaik bagi kita di Malaysia ini untuk memutuskan rantai COVID. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya bagi tahu ataupun sebelum saya share, kita punya satu lagi topik yang menarik untuk dibincangkan pada hari ini. Star is Born. Apakah dia Star is Born? Okey, bintang yang telah lahir. Saya Ray Kimara bersama dengan tim WFM dan juga penaja utama kami, iaitu Open University Malaysia OUM, Day to Dream, menganjurkan sebuah pertandingan Star is Born, di mana pertandingan nyanyian atas talian ataupun secara online ini bagi anda semua, terbuka kepada masyarakat yang ada di Sabah ini, asalkan anda menyanyikan lagu dalam 4 jenis bahasa, iaitu Kadazan, Dusun, Nurut, Rungus. Dan juga untuk anda semua yang sudah hantar video, terima kasih kami ucapkan. Right? Kerana hadiah utama RM1,500 menanti anda semua. So, untuk info lebih lanjut, kamu kena masuk di Voice of Kinabalu atau Vogue FM Sabah page Facebook untuk mengetahui ataupun mendalami apakah dia Star is Born vocal talent ini. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi topik menarik untuk kita bincangkan pada hari ini dalam segmen Bual Bicara Vogue adalah juga sektor ekonomi dalam bidang sound system ataupun event organizer. Tuan-tuan, seperti kita tahu, pandemi COVID-19 yang masih lagi belum kita dapat putuskan rantaian, tetapi kita sebagai rakyat Malaysia bertanggungjawab, kita sama-sama putuskan rantaian COVID ini. Kita berdoa, kita kuat bila bersatu untuk memutuskan rantaian COVID ini. Dan juga pada hari ini cerita kita adalah pengalaman perit sepanjang tempoh PKP kepada pengusaha event organizer. Jadi kita akan berkenalan dengan anda semua, apakah dia event organizer dan juga kesan pandemik COVID-19 dan juga norma baru sewaktu PKPP ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin berkenalan dulu. Kita ingin memperkenalkan pada anda semua apakah dia syarikat ataupun event organizer, dan juga bukan biasa-biasa event organizer yang kita bawakan sekarang ni ataupun panel jemputan kita. Okay. SR Event Production ini ditubuhkan pada 25 Februari 2010, dan juga penaung ataupun managing director beliau adalah mendapat ataupun graduated from Institute Teknologi Mara as known as UiTM, majoring in accountancy, dan juga join Lembaga Industri Gita Sabah 1995 sebagai account officer, dan juga bertanggungjawab dalam skim Pekebun Kecil Gita, accounting management dan juga auditing. Beliau yang saya maksudkan adalah Managing Director untuk SR Event. Tuan-tuan dan puan-puan, mempersembahkan kepada anda sekarang ini Haji Sharom Abdul Ghaffar. Selamat petang, Tuan Haji. Selamat petang, Ray. Macam kau kasih kenal penyanyi pula. Apa kabar, Tuan Haji? Alhamdulillah, sihat. Salam PKPP dan juga norma baru kehidupan. Iya, sama-sama, Ray. Ya, saya pasti pada petang ini tentunya semua pengusaha-pengusaha sound system, terutama saya yang baru berjinak-jinak ini, rasa sedih juga apabila terputus, orang bilang itu
pendapatan, sebab orang bilang itu tanpa musik acara tarian tidak meriah, tanpa musik drama ataupun nyanyian semua tidak begitu indah. Tapi sekarang ini orang bilang tuh dalam kita berusaha untuk memutuskan rantaian COVID, sound system ataupun keramaian-keramaian event masih belum dibuka sampai sekarang. Tuan Haji, apa pendapat? Betul, memang inilah rasanya 48 tahun umur saya. Aha. Inilah pertama kali kita terputus sektor ekonomi sepenuhnya. Betul. Ya, artinya pendapatan kita tidak ada masuk. Ya, Yes, betul. kalau ya kan mungkin bukan kita saja, tapi pelancongan juga yang Betul. terlibat sama. Ya. Tapi apa yang kita buat bersabar. Tetapi bagi saya kalau dipikirkan secara positif, itu bukanlah kegagalan terus daripada SR event kan, sebab kalau kita dapat lihat di sini, ini juga memberikan peluang kepada event organizer ataupun SR event sendiri untuk menerokai bisnis baru, asalkan dapat menjaga kebajikan pekerja-pekerja yang sedia ada. Betul Tuan Haji? Betul, itulah sebenarnya. Yes, itu yang kita akan cerita sebentar saja lagi. Dan juga saya serahkan ruang ini. Saya mau serahkan mic ini. Saya ingat dipentas pula sekarang nih. Jadi saya serahkan sekarang ini untuk say hi sama kita punya pendengar-pendengar dan juga Tuan Haji sendiri untuk memperkenalkan dia apa dia SR event, dan juga ini peluang Tuan Haji untuk bercerita tentang SR event, dikongsikan kepada semua yang tengah menyaksikan sekarang nih. Silakan Tuan Haji. Mas Ere. Yes. Oke, SR event nih. SR event Sendian Bahat sebenarnya. Oke. Ini nama timbangannya SR Event Production. Betul. Seperti Ray beritahu tadi, kita telah bermula pada 25 Februari tahun 2010, artinya sudah 10 tahun. Tapi sebelum tu kita ada lagi event company Ray, yaitu Planet di Bayu. Itu kalau sebelum 2010 lagi tu Ya, 2009. Kalau Ray ingat Stacy, penyanyi kita Stacy, kita lancarkan album dia dulu, Aku Stacy itu. Oke. Jadi kita yang buat pelancaran album dia di Sabah. Itulah pertama kali kita buat. Tapi masa itu kita belum ada apa-apa equipment, cuma kita jadi event organizer ya masa itu. Ya, dan jadi juga teruskan. Selepas itu kita kembangkan sedikit, kita beli sound system, kan, kita beli stage system, lepas itu kita coba kembangkan, tapi tidak ada sambutan. Tahun pertama memang langsung tiada, tahun kedua pun tiada. Lepas itu sampai kita berfikir macam mana lagi mau kasih kasih kita supaya SR event ni orang kenal, kan? Jadi terpaksalah, kalau ingat dulu, kan kita panggil Ramli Sarif dan kumpulan Kimara. 2010. Ingat? 2010. Itulah pertama kali sound system saya turun untuk persembahan yang kira agak besar. Demo set. Kita panggil semua pembuat keputusan dari sektor kerajaan dan swasta untuk datang dengar sendiri dan rasa sendiri lampu dan sound system yang kita ada. RCF. Dari sana, RCF. Dari sana bermulanya. Jadi begitu. Sebab bila kita dapat kegahan, orang bilang yang macam orang bilang tuh, heboh betul sebenarnya SR event. Rupa-rupanya dia start daripada event organizer yang tidak seperti kita nampak sekarang. Dia kecil sejak mula-mula. Betul deh. Oke, teruskan. Oke, untuk Tony Tony saja. Sebelum PKPP ini, kita ada buat rasanya ada buat 3 event antarabangsa. Yang pertama ialah Langkawi yang basikal tuh. Betul, itu dia Langkawi. Itu ada Langkawi. Lepas tu kita buat di Jerudong Park Brunei. Untuk anugerah pelangi, kalau di Malaysia ni macam anugerah juara lagu lah kan. Betul. Ya. Lepas tu kita ada buat juga Majlis Tilawah Menghafaz Al-Quran peringkat kebangsaan. Dan kita yang pertama kali lah untuk rasmikan
Dewan SICC ini. SICC. Oh. Ya. Wow. Dan ya tahun ini juga kita ada buat tato kebangsaan yang lompat-lompat motosikal apa semua tuh. Yes. Yang askar tuh. Ya, di Stadium Likas hari itu kan. Di Stadium Likas dan mungkin ada lagi lah yang kecil-kecil tuh. Betul. Oke, sebelum ini kalau kita dapat lihat di slide ini ada orang bilang itu gambar-gambar kenangan untuk tato kebangsaan peringkat negeri, Lito Delangkawi segala tuh. Jadi orang bilang tuh dalam musim-musim orang bilang tuh sebelum PKPP ataupun sebelum PKP ataupun sebelum pandemik melanda kita semua di sini yang kita betul-betul tidak jangkakan, mungkin SR event ataupun Tuan Haji sendiri boleh kongsikan jenis-jenis perkhidmatan yang tergolong ataupun cerita dia orang bilang itu pasal event organizer, apa jenis-jenis perkhidmatan SR event dan juga Tuan Haji sebagai orang bilang tuh orang kuat latar belakang SR event ini mungkin boleh cerita kelebihan organizer, cabaran-cabaran dia. Oh, oke. Perkhidmatan kita mula-mula memang sound systemnya ya. Lepas itu kita pergi stage system, artinya kita ada truss, kita ada stage yang mudah alih, dan lepas itu baru kita beli lighting system, moving head apa semua tu ya. Ya betul. Dan yang baru kita mungkin start 2006 kita sudah ada LED system, ya itu display, giant display kan, untuk nih, ya. Lepas dan kita ada buat juga merancang untuk customer kita yang mau buat satu-satu carnival ke apa semua, kita tolong rancang dia macam mana nak buat, macam mana nak tarik orang, macam mana supaya orang ramai datang, kita bagi dia konsultan semua tu. Yes, betul. Ya. Ini semuanya telah pun terbukti melalui gambar-gambar ataupun testimoni semua yang ada di sini, Lito Delangkawi semua tu. Dan juga kalau kita ingat yang pada bulan November yang konsert RTM bergabung pun SR Event juga terlibat untuk menjayakan program tersebut. Okey, nanti kita akan bercerita sebentar saja lagi orang bilang tu acara paling besar yang pernah dikendalikan oleh SR Event, pengalaman dan juga cabaran. Jadi untuk anda semua, kita akan berehat sebentar. Terima kasih Tuan Haji dan juga tim SR Event juga yang anda tengah menyaksikan sekarang ini. Kita akan berehat sebentar dan juga macam Ray cakap mula-mula tadi, Star is Born, sekarang ni kami masih buka penyertaan untuk anda semua untuk cuba memenangi hadiah wang tunai RM1,500 melalui peraduan nyanyian atas talian ini. Jadi untuk anda semua, apakah dia A Star is Born ini adalah kerjasama bersama dengan penaja utama rasmi kami, iaitu Open University Malaysia, OUM Day to Dream. Jadi ada satu hari lagi peluang untuk anda menghantar video di sini untuk masyarakat Sabah. Okey, boleh menyanyikan lagu dalam KDMR ataupun Kadazan Dusun Murut Rungus. Jadi untuk anda semua kena menyanyikan lagu tersebut, dan juga paling penting apabila anda buat video tersebut kenalah asli. Jangan pakai sebarang teknologi, jangan sebarang pakai reverb, echo apa semua dan sebagainya. Boleh pakai mikrofon tapi biarlah dia tanpa sebarang efek. Okey, dan juga yang paling penting juga kalau anda boleh main gitar, yang penting dia asli. Ngomong bukan nyanyi lagu asli lah, ataupun lagu asli Kadazan Dusun Murut Rungus. Yang penting video asli tanpa bantuan lighting, edit semua. Yang paling penting kalau anda ada pakaian tradisi semua, pakai, karena itu membantu dalam pemberkahan terutama dari segi persembahan. Jadi kita berehat sebentar. Jom layan Bual Bicara Vogue. Ikuti perkembangan terkini COVID-19 Malaysia akan bersiaran kira-kira pukul 5 petang ini. Kekal ikuti perkembangan semasa status COVID-19 di Malaysia. Patuhi SOP dan langkah pencegahan terutama di tempat awam. Hai, saya Ricky Mara, kembali lagi bersama dengan Bual Bicara Vogue, dan tentunya pada hari ini kita membincangkan ataupun kita berkongsi bersama-sama dengan event organizer, dan juga kita mencerita hari ini adalah tidak lain tidak bukan pasal pengalaman perit sepanjang tempoh PKPP kepada pengusaha event organizer, dan juga bersama dengan Ricky Mara di orang bilang itu live ataupun panel. Jemputan kita bukan biasa-biasa pada hari ini adalah Tuan Haji daripada SR Event Sendirian Berhad. Sekali lagi, selamat petang Tuan Haji.
Selamat petang, Re. Ya. Yes, oke. Kirim salam dengan kita punya tim-tim lain daripada SR Event Oh, Production. boleh. Oke. Doang ada dengar tuh. Oh iya, betul. Nanti kita Ya. akan bercerita juga orang bilang bagaimana norma baru SR Event ataupun tindakan yang dibuat sewaktu pandemi COVID-19 daripada SR Event. Tapi sebelum itu kita ingin berceritalah dengan sebuah event organizer yang gah ini. Oke, setakat sehingga sebelum PKP ataupun pandemik melanda kita, acara yang paling besar pernah dikendalikan oleh Tuan Haji bersama dengan tim, yaitu SR Event Sudan Berhad, dan ceritakan pengalaman dan cabaran yang dihadapi oleh tim. Oke. Silakan. Saya rasa kalau event yang paling besar nih di Tawau, sebab dia melibatkan lebih 100.000 orang. Wah, ya penonton itu mungkin masa itu pun ada Festival Kebudayaan Tawau. Oh, itu. Oh ya, wih. Yang sampai orang panjat-panjat tuh. Sampai orang panjat-panjat. Ya, dia panjat tuh trust kan, terpaksa kita pukul dia sepeda turun. Itu spot terlampau orang bilang gembira mendengarkan musik bunyi-bunyian. Yes, jadi kalau macam itu yang aktiviti itu besar tuh, coba ceritakanlah dia punya persediaan, punya cabaran-cabaran. Ya, tapi kalau dari segi persediaan, Re, saya rasa ialah untuk pentas tilawah dan menghafaz Al-Quran peringkat kebangsaan baru-baru ini. Oh, SICC itu? SICC. Ini memang dari A to Z kita buat. Oke. Dan dari segi pentas dia, dan dari segi astaka dia, semua kita buat A to Z. Kita fabricate sendiri, kita buat sendiri, kita kita dari A to Z lah kita buat semua, dari lampu dia, sistem lampu, sistem LED dia, lepas tu sistem sound system dia, semua kita buat. Ini melibatkan lebih daripada setengah bulan nih untuk kita buat. Oke. Sebab dalam keadaan SICC yang masih baru, kita belum tahu dia punya masalah akustik dia, betul kan? Betul deh, ya. Jadi kita masuk sana, kita yang pertama masuk untuk Dewan yang paling besar tuh. Dan kita sudah tes akustik apa semua, lepas tu TV kadang dia tidak terima akustik gitu. Jadi kita terpaksa buat treatment lagi untuk akustik dia. Touch up dia. Touch up dia sikit-sikit supaya sampai dia boleh terima. Lepas tu kita ada masalah lagi sikit-sikit, mungkin ada dari segi lampu apa semua kan. Itu pun kita touch up juga supaya nampak di TV itu nampak cantik. Dan ini melibatkan siar langsung selama 5 hari berturut-turut dari pagi sampai malam, Re. Ya. Jadi bayangkan kalau ada kesilapan dalam itu kita akan nampak di TV kan. Betul. Ya, betul. Jadi siar langsung. Jadi memang persiapan di sini memang kami anggap yang paling mencabar sekali lah. Ya. Mengambil masa setengah bulan. Kita berada dalam SICC ini tidak tahu sudah bila siang, bila malam, bila terang sudah. Oke, selain itu, selain daripada cabaran-cabaran minor, orang bilang tuh masalah-masalah yang tidak terima tidak terima siaran apakah semua tuh. Selain daripada itu? Ya. Masalah tempat itu sendiri sih. Ya. Ya, kan kita baru kan, kadang-kadang kita elektrik kita pun kadang-kadang kita tidak tahu dia keupayaan dia macam mana kan, jadi kita terpaksa gunakan external power. Ya, kita guna genset sendiri. Saya rasa 7 genset masa tu kita guna untuk kendalikan semua sistem lampu LED apa semua tu kan. Jadi kita tidak mau ada risiko di sana supaya ni. Tapi alhamdulillah dari kita masuk di sana, SICC sekarang memang terbaik sudah. Bersedia untuk apa-apa acara yang mendatang. Ya, memang terbaik. Ya, memang tempat tu memang bagus. Ya. Sebagai event organizer yang memang orang bilang itu yang tidak orang bilang memang siapa tidak kenal dengan SR Event, apa yang paling dititik beratkan oleh event organizer ataupun dari Tuan Haji sendiri apabila sebelum menerima orang bilang itu jemputan untuk membuat event organizer, apa yang paling dititik beratkan, apa yang bermain di pikiran Tuan Haji, terutama bila kita dapat yang program besar nih. Ya. Kalau event besar nih, pertama sekali ialah saya akan cek dia punya keupayaan dia, power keupayaan dia, current dia, electricity dia. Betul.
Ya, kalau ini tiada tidak berbunyi mikrofon kita, geng. Iya, betul. Habis Ya. saya ini pun coba-coba juga belajar sound system. Berapa kali sudah PWM meletup. Itu ada Kan cabaran-cabaran dia, betul. Kenapa itu terjadi ya, sebenarnya? itu sistem kita tidak stabil kan, tuh listrik dia tidak stabil. Kadang kita punya listrik nih 240 volt. Kadang-kadang dia jatuh pergi 200, kadang-kadang dia tinggi daripada 250, 260. Jadi itu yang jadi terbakar kita punya kita punya apa tuh? Equipment. Kita punya equipment tuh. Jadi memang kita bersedia untuk itulah. Macam di sini pun kita terjadi juga, tapi apa boleh buat lah. Kan jadi saya cuma kita sediakan ya. Yes, jadi saya pasti orang bilang tuh lebih kurang setengah bulan persediaan dan 5 hari siaran langsung itu membawakan satu lagi pengalaman yang mencabar dan menggembirakan apabila apalah dia punya perasaan selepas habis tuh. Apa yang macam mana Tuan Haji memberikan semangat kepada tim SR tuh untuk melaksanakan program yang besar, terutama yang baru ini, pentas Majlis Tilawah peringkat antara bangsa ini, kebangsaan. Ya, alhamdulillah dia memang yang penting bukan kami yang puas hati, jadi kita punya customer yang puas hati. Artinya itu yang penting. Jadi kita menerima feedback daripada masa 2 PM. Perdana Menteri kita Datuk Sri Dr. Mahathir Mohamad, dia sendiri yang bercakap, dia bilang cantik, terbaik. Jadi itu sebenarnya hadiah kepada kru-kru kita. Betul. Ya. Dia sudah cakap begitu, artinya kita sudah sedang hati. Yes. Selepas itu habis itu kita rasa macam penat tuh pun terbalas. Penat lah, tak terbalas. Tapi selepas itu kami buka 2 hari lagi, kami terpaksa pasang untuk tattoo lagi. Jadi penat gitu. Itu baru persediaan Tuan Haji. Lebih setengah bulan. Dia punya wrap up lagi, dia punya mengemas lagi. Mengemas lagi ya, kami mengemas lebih kurang 3 hari lah, sebab kami mau pindah lagi pergi stadium Nikas. Bayangkan tattoo stadium kami kasih terang. Nah, ya. Jadi ini secara tidak langsung memberikan gambaran bagi mereka di luar sana yang orang bilang tuh hanya datang event ataupun betapa penat dia sebenarnya event organizer bersama dengan kru yang tidak cukup rehat lah semua kan. Betul. Oke, ini pentas Majlis Tilawah adalah secara indoor. Bagaimana pula dengan cabaran-cabaran outdoor? Ya, outdoor mungkin dari segi hujan dan angin. Kan. Jadi kalau hujan tuh kebarangkalian untuk trip. Artinya current gitu trip. Kan? Iya, betul. Ini banyak terjadi. Jadi itu yang saya cakap tadi, Bud. Saya cakap pertama kali kita memastikan ialah electricity kita, power kita. Oke kan tidak? Kan? Jadi kita macam mana kita mau sambungan, setiap sambungan kabel-kabel tuh supaya tidak dimasuki air bila hujan. Ini terutama di kerja-kerja di luar lah. Kan? Kerja-kerja di luar kadang-kadang memang lagi orang cakap lagi ada dia punya nih. Betul. Ya. Itu cerita Indo yang 5 hari live, lepas tu pergi di Tattoo International pula di Stadium Nikas. Dan juga apa perasaan Tuan Haji dan tim sendiri apabila daripada apa nama yang Tuan Haji punya event organizer yang rilis stesi itu apa nama masa itu tuh? Planet di Bayu. Planet di Bayu. Oke, daripada Planet di Bayu sekarang ini merentas keluar negara, pergi ke Brunei untuk anugerah Pelangi ke-7. Bagaimana boleh mendapat orang bilang tu peluang sebegitu tu daripada yang event kecil saja, lepas tu bersama dengan equipment, lepas tu dapat pergi orang bilang tu. Ini kalau kita lihat Jerodong Park, ini adalah tempat kita punya The Living Legend led Michael Jackson buat konsert pada tahun 1996 nih. Ya betul ya. Betul. Jadi macam mana pula boleh dapat ini job daripada klien sehingga keluar daripada di Sabah, Malaysia ni. Ini kawan punya kawan dia panggil kita, kita masuk dia lah. Kita bantu dia. Okay, alhamdulillah lah. Okey, di situ apa cabaran-cabaran yang ditemui? Ini tidak ada cabaran ya, sebab listrik dia memang stable di sana. Begitu. Kita tes pun dia 240 tuh, dia tidak turun pergi 238, dia tidak jatuh habis 220 tiada, 210 tiada. Memang dia stable. Siapa pun heran lah.
Saya tanya durang kenapa durang tidak sediakan genset, sedangkan nih share langsung untuk RTB kan. Dia cakap dia pun udah tahu, dia bilang perlu kah genset? Artinya dia udah pernah blackout bare. Habis segalanya tersedia dengan baik sekali ya. Itu kalau yang kalau macam mana pula kalau dengan kami ini macam saya lah, bukan kami lah, macam saya ni yang biasa pasang-pasang speaker 4 top 2 sub sejak di balai-balai raya. Tu berapa mau tengok dia punya ni tu watt untuk listrik tu kalau di dewan-dewan. Sama juga teh. Kalau macam mungkin 4 top tu kita guna single phase ya kan. Single phase ya 240 ya. Dia punya M lebih kurang, aku rasa dalam 30 M cukup sudah, 20 M pun cukup sudah. Wow. Ya, tapi ya. Alright. Ya, yang penting kau pakai stabilizer ya. Iya, stabilizer betul. Itu ada sudah sekarang di rumah stabilizer. Baiklah, untuk rakan-rakan pengusaha sound system ataupun event organizer yang mungkin ada soalan ataupun mau bercerita dengan kami di sini, boleh telepon Konti juga 0883944993. Alright, masih lagi bersama dengan saya dan juga Tuan Haji daripada SR Events Event Production Sudan Berhad. Dan juga kalau kita dapat lihat di slide di sini, kalau bilang cari event terbesar, semua pun terbesar. Ini lagi satu di sini nih, Litua di Langkawi Padang Merdeka 2020 nih. Macam mana dia punya kesudahan ataupun cabaran-cabaran ataupun yang kegembiraan, kepuashatian sepanjang program itu. Dia cerita sedikit kesimpulan dia. Ini lebih kepada efek lah saya tengok ni. Sebab kita buat screen tu berbagai-bagai size. Nampakkan dia berpecah-pecah. Ada 5 screen utama dan ada yang kecil-kecil lagi di bawah. Dan kita lebihkan pada efek, dan lampu dia bukan disusun di atas saja. Kita susun di bawah, melintang, berdiri, apa semua ada. Kan? Jadi ini saya rasa pun pertama kali juga dibuat di Sabah begini style ni. Betul kan? Juga dengan stage yang besar, konsert semua macam ni. Alright, kita akan berehat sebentar lagi. Jadi kita akan berikan ruangan ini untuk anda semua bertanyakan di ruangan komen ni, untuk bertanyakan dengan Tuan Haji sendiri daripada SR Event Production tentang soalan-soalan tentang event organizer ni ataupun sistem bunyi semua. Dan juga sebentar saja lagi kita akan kembali bersama dengan anda semua, kesan-kesan pandemi COVID terhadap syarikat SR Event Production dan juga bagaimanakah langkah-langkah untuk menyelamatkan syarikat yang terkesan ataupun sektor ekonomi yang terkesan oleh pandemi COVID-19 ini. Dan juga sekarang ini kita sama-sama saksikan iklan daripada penaja utama untuk Star is Born Open University Malaysia. Jangan pergi mana-mana. Ray dan Tuan Haji daripada SR Production akan kembali bersama dengan anda untuk bercerita tentang event organizer dan pandemi COVID-19. Kembali selepas ini. Jom layan Bual Bicara Vogue. Di Malaysia, 1 daripada 5 orang didapati mengidapi anemia, dan ia penyakit paling biasa dalam kalangan kaum wanita, kaum India. Bahaya anemia kepada kesihatan wanita antaranya meningkatkan risiko keguguran dan kelahiran bayi pramatang. Dan juga ini adalah info daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Terus saja like page Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan juga anda sekarang ini bersama dengan saya, Ricky Mara, di Voice of Kinabalu dalam segmen Bual Bicara. Dan juga pada hari ini 19 Jun. Wow, ngam-ngam hari jadi saya punya anak. Jadi di kesempatan ini saya mengucapkan selamat hari jadi untuk my lovely son yang nombor 18. Wah, saya tak bah yang nombor 2. Happy birthday untuk Domires Altenstow. Oke, hari ini bersama dengan saya adalah Tuan Haji daripada SR Event Production Sudan Berhad, bercerita tentang pengalaman perit sepanjang tempoh PKP kepada pengusaha event organizer. Dan juga saya juga antara orang bilang itu yang pernah bekerja daripada 2010 dan juga untuk event-event bersama dengan SR Event. Dan terima kasih diucapkan kepada SR Event kerana sentiasa membuat yang terbaik untuk kami ini, penyanyi-penyanyi, untuk memberikan orang bilang itu senyuman apabila buat sound check, dan juga sentiasa memberikan yang terbaik sewaktu live berlangsung. Sekali lagi selamat petang Tuan Haji. Selamat petang Yes, okay, kita sudah bercerita kalau sebelum ini pasal event-event yang telah dibuat oleh SR Event, pengenalan syarikat, dan juga kita memang tahu lah, dan juga biasa kita bagi tahu, kongsikan
orang bilang itu laman Facebook ataupun laman sosial SR Event di ujung-ujung. Tapi sekarang ni dapatlah kita bagi tahu awal-awal lah. Apakah dia laman sosial ataupun sosial media untuk SR Event? Mungkin ramai kawan-kawan kita ingin berkenalan dengan SR Event lagi. Untuk Facebook kita ada 2 Okay. sekarang. SR Events, SR Event Production dan SR Clean and Disinfectant Service. Baru. Ini baru baru. Itu kita cerita sekejap saja lagi ya. Lepas tu untuk YouTube kita ada SR Events in the Berhad. Betul. Alright. Jadi nanti kawan-kawan semua akan dapat saksikan dan Tuan Haji sendiri akan kongsikan sekali lagi di hujung rancangan sebentar saja lagi. Baiklah. Alright, ini yang paling dinanti-nantikan ini. Orang bilang tu norma baru kehidupan ataupun kesan-kesan pandemik COVID-19 terhadap syarikat. Kita tahu SR Event kalaulah Tuan Haji telah katakan tadi setengah bulan persediaan untuk live 5 hari untuk tilawah di SICC ataupun event di ICCC dan Jerodong Park punya program Tatu International. Sebelum kita pergi kepada kesan-kesan pandemi COVID, berapa staff SR Event sebenarnya ini termasuk yang part time? Mungkin dalam 30 orang lah kita di sini. Dan memang, 30 orang. Memang terkesan lah kan masa-masa pandemik ini. Saya rasa yang paling terkesan ialah bosnya. Untuk memikirkan, untuk plan lagi tu kan, untuk plan. Jadi mungkin untuk plan dan memikirkan gaji Yes, betul. Alright, ini yang part orang mau dengar semua sebab mungkin ada juga yang macam ada juga yang apalah saya mau buat pas ni, macam mana saya mau jaga kebajikan saya punya staff-staff semua. Betul saya sampai tidak tidur pasal tu. Aduh, sabar. Macam mana kita untuk bertahan mungkin dalam tempoh setahun ni bukan 3 bulan nih, bukan 6 bulan. Ini saya rasa setahun baru kita kembali kepada norma biasa yang kita ada dulu. Betul. Untuk sekarang nih memang kita tengah menunggulah. Saya selalu juga kasih senang hati saya bilang kan orang yang kawin tahun ini akan berdouble dengan orang yang plan kawin tahun depan. Jadi mungkin Dewan tu siang kena guna oleh klien ni, malam kena guna oleh klien tersebut. Okeylah, mungkin Tuan Haji sendiri boleh ceritakan kesan-kesan pandemi COVID terhadap SR Event Production Sdn Berhad. Seperti kita tahu kesan yang paling ketara ialah aktiviti yang melibatkan keramaian memang dilarang sama sekali. Jadi ini melibatkan 3 kita punya event yang besar terpaksa dibatalkan. Bukan ditangguhkan Bukan ditangguhkan sebab kalau ditangguhkan mungkin 2-3 bulan ada sudah kan. Tapi ini saya rasa sudah dibatalkan lah. Kan? Jadi ini termasuk yang event yang tahunan kita di Tawau, yaitu Festival Kebudayaan Tawau yang saya cakap belum besar. 100 lebih ribu orang. Lepas tu ada 2-3 lagi yang sudah confirm sama kita untuk buat. Jadi kita terpaksa akur dan keputusan dan untuk keselamatan dan kesehatan kita punya pekerja kan. Jadi memang pendapatan memang hilang punca pendapatan. Artinya bukan dia berkurang, bukannya memang hilang sudah punca pendapatan kita untuk event organizer ni. Jadi pergerakan pekerja pun terhad. Jadi kita tidak boleh menggerakkan pekerja kita. Kita tidak boleh suruh pekerja kita datang office untuk buat sesuatu, tidak boleh. Sebab masa PKP yang pertama tu memang langsung kita duduk di rumah. Kan? Dekat 1 bulan kata berapa minggu? 4 minggu kah? 18 sampai 31 Mac tu yang mula-mula tu. Sambung lagi. Kan? Sambung lagi kan? Jadi itu yang paling ketara lah, kita terasa lah di sana kan? Betul, lepas tu pekerja separuh masa kita ini yang kita kasihan. Separuh masa nih dia bergaji sama kita, masa dia ada kerja ya? Ada event ya, kan? Betul. Tapi kalau tiada event dia pendapatan. Jadi mereka ni lah yang kita orang bilang terkesan secara langsung. Sudah pun tidak boleh pergi laut, sudah pun tidak boleh berjualan, kan? Betul. Ya kan? Memang kesian lah.
sebagai board of director tentunya ada plan-plan kepada Tuan Haji dan juga tim atasan lah sepanjang 1 bulan macam mana untuk kasih sustain kita punya company semua. Jadi apa yang bermain di fikiran Tuan Haji sepanjang 1 bulan itu? 1 bulan. Hari pertama PKP itu deh. Saya sudah berpikir. Saya cakap apa saya mau bikinnya. Tapi saya ada kawan-kawan dari China kan. Jadi kalau nampak saya punya WeChat account saya tuh, semua tulisan Cina di dalam tuh. Artinya kawan saya di sana mungkin ada 300 kawan. Kan, jadi mungkin ada 2-3 orang saja yang boleh cakap bahasa Melayu sama bahasa English. Ya, yang lain semua sama bahasa Cina. Jadi kita guna jadi kawan-kawan nih China nih dia sudah kena nih penyakit awal dari kita. Iya betul kan? Betul. Wuhan. Iya. Wuhan kan dia awal dari kita. Jadi diorang sedang mengkaji apa obat dia, apa yang kita perlu semasa pandemik. Kan? Jadi di sana saya dapat idea. Ini akan terjadi di Malaysia. Kan? Masa pertama PKP itu saya sudah berpikir, oke, saya akan import nih barang nih dari China. Kan? Oleh kerana kapal pun masih ada jalan. Kan? Pelabuhan pun masih buka. Kan? Jadi saya importlah barang-barang tuh deh daripada China. Jadi semua barang-barang mengenai termometer, apa yang cek suhu, infrared termometer, yang pakai kamera tuh, lepas tuh yang terowong tuh deh, chamber tuh, semua saya ada sudah. Inilah bakal kelebihan itu yang WeChat group Tuan Haji itu bersama dengan event organizer ataupun yang buat sound system juga yang daripada event-event luar lah kan di China semua kan. Iya, itu semuanya manufacturer sana. Penghilang. Iya, penghilang. Betul. Jadi durang pun hilang mata pencarian sebenarnya. Betul lah. Iyalah sebab apa lagi mau di pos-pos masa-masa ini. Ya, durang ekspor tidak dapat ekspor kan sebab semua barang-barang macam sound system, lighting apa semua nih tidak boleh ekspor sudah. So, siapa yang mau pakai masa pandemik kan? Jadi durang pun cipta barang baru lah. Durang cipta termometer apa semua tuh yang barang-barang mengenai kesehatan. Kan? UV light semua sama juga lah lampu yang asap tuh fogging tuh kan. Dorang cipta benda-benda tuh jadi durang jual sama kita dengan harga yang baik. Artinya dengan harga yang baik. Jadi kita import sama dia, kan? Alhamdulillah kita dapat sambutan. Artinya saya rasa kalau di Sabah ni, alhamdulillah kita mungkin pegang share di sana. Betul. Dalam syukur. Syarikat tempatan lagi ya. Iya, syarikat tempatan. Terima kasihlah Tuan Haji sentiasa orang bilang itu berkongsi berita yang gembira ini, sentiasa low profile humble. Oke. Kita berehat sebentar, nanti kita akan bercerita lagi dengan semua pendengar-pendengar tentang tindakan yang dibuat sewaktu pandemi COVID-19. Tapi sebelum itu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada yang tengah bersama kita di live FB macam Bro Langau. Topik bagus. Kena lagi dengan Tuan Haji share pengalaman. Well done Bo FM. Dia bilang lagi di sini Pak Yun Kasran amat terkesan dengan COVID-19 kepada pengusaha sound system terbaik SR event. Dia kata di sini Pak Yun Kasran ini amat syas terbaik SR dan Bo FM production lokal yang berkualiti. Oke, lebih banyak lagi untuk anda semua. Tiada lain yang kami perlukan cuma kesetiaan anda bersama dengan Reiki Mara, Tuan Haji Syarum dan juga share live Vogue FM sekarang sebab ini adalah berita gembira tentang sekiranya daripada saranan yang amat berhormat Perdana Menteri kita berkata ini adalah peluang kita untuk menerokai ataupun mencobai satu perusahaan ataupun bidang yang mungkin kita tidak buat sebelum ini. Tapi sebelum itu kita berehat dulu. Jom layan Bual Bicara Vogue. Balik bersama dengan saya Reiki Mara. Jam telah menunjukkan pukul 4.47 minit. Ada lebih kurang 13 menit kita bersiaran bersama dengan pengusaha event organizer yaitu SR Event Production Sendirian Berhad bersama dengan saya yaitu Tuan Haji Syarum, right, yaitu MD ataupun Managing Director untuk SR Event ini. Sekali lagi selamat petang dan juga terima kasih kepada Tuan Haji masih bersama dengan
Ricky Mara dan Vogue FM pada ketika ini. Masih Re. Yes, oke. Tadi kita sudah bercerita tentang kesan-kesan pandemik dan juga sekarang ni apabila Tuan Haji orang bilang itu well prepared lah. Habis rakan-rakan daripada China semua telah pun beralih kepada ataupun telah memberikan apa plan ataupun perancangan-perancangan semasa pandemik ini melanda dunia dan juga tindakan yang dibuat sewaktu pandemik COVID-19 daripada SR Event. Itu Tuan Haji sendiri. Ya. Itulah tadi saya cakap pasal tu apa SR Clean and Disinfectant Service tu. Okey. Tadi kan kita masuk sana balik Re. Okey. Jadi dari sana saya dapat idea untuk buat nyakuman. Proses nyakuman ni. Dan saya ada seorang kawan saya, supplier daripada Kuala Lumpur. Dia buat tu apa tu? Liquid ya, disinfeksi liquid ni. Yang menggunakan barangan food grade. Artinya dia kena kulit kita pun tidak masalah, kena makanan pun tidak masalah. Dan kalau kita tengok pun di jadual disinfectant liquid Kementerian Kesihatan, dia dikategorikan sebagai high level. Jadi dari sana saya, ini bagus nih. Jadi mesin dia saya ambil daripada China. Okey. Liquid dia saya ambil dari sini. Ini tidak payah pakai power M segala ni kan lighting boleh bagi bonus. Sebab ini tidak payah. Okay. Alright, teruskan. Tapi kita memang bersaing lah. Habis kita dari semula kita bersaing dengan yang sudah giant kan, tahu juga yang giant ni siapa. Kan? Jadi kita bersaing dari mula. Alhamdulillah bolehlah kita bayar gaji staff kita yang full time ni kan. Jadi dengan sendirinya kita boleh mengekalkan orang-orang kita tanpa pembuangan tanpa pembuangan satu orang pun. Daripada kita punya staff kan. Jadi dari macam itulah kita macam mana kita untuk menangani sustain kita punya company ni. Betul. Tahniah lah SR Event sebab ini perkhidmatan nyakuman yang disarankan oleh Kementerian Kesehatan Malaysia dan inilah satu peluang perniagaan baru yang telah diterokai oleh SR Event daripada sound system ataupun event organizer pergi ke perkhidmatan nyakuman ini. Okey. Ya, betul Re. Teruskan. Apa lagi boleh ditambah? Ya. Lepas tu Re, saya lihat kan macam glamour saja orang di YouTube tu kan Re. Yes, betul. Macam-macam dorang. Saya tengok ada yang pendapatan lebih daripada 20,000, 30,000 satu bulan. Konten saja di YouTube. Okey. Konten dia buatkan. Jadi saya pun aktifkan balik YouTube saya. Memang lama sudah YouTube tu. Aktifkan balik tapi tidak capai subscribe tu 1,000. Untuk mendapat tu monetize kan dia panggil. Monetize, betul monetize. Monetize kan. Jadi saya anjurkan satu hari tu kalau siapa ingat anjurkan satu menyanyi cipta lagu. Betul. Kan? Pencipta lagu. Saya ingin katakan tahniah kepada graphic design lah, cantik hari itu. Nampak saja kan yang dia awal April hari itu, March April kan? Betul. Dia betul. Betul. Okey. Lepas tu jadi dari sana saya punya subscriber sudah 2,000 lebih sudah apa semua. Jadi sudah kena monetize. Dan video-video kami yang ditonton pun sudah melebihi lebih 100,000 jam. Tontonan dan view melebihi daripada mungkin dekat 1 juta view sudah. Ada lagi keseluruhan. Boleh monetize sudah, ada lagi masuk. Ada lagi masukan. Jadi alhamdulillah bolehlah bayar gaji si Sari. mau minta belanja makan tuh sebab termasuk lagu Bukit Semantan di Sepitangnya cerita. Itulah. Jadi lain sambung cerita. Jadi kita planning lagi terusnya. Oleh kerana pandemik ni dia tidak akan berakhir setahun kalau ikut WHO. Dia akan berakhir mungkin 2 tahun baru dia akan berakhir. Betul. Jadi maksudnya untuk keramaian ni dia akan kita punya mungkin yang besar-besar ni tidak akan ada lagi. Macam konsert yang besar-besar kan yang melibatkan lebih ramai orang mungkin kurang lah, bukan tidak ada tapi kurang. Berperingkat berperingkat tengok SOP kerajaan.
Iya, berperingkat lah. Mungkin tahun depan baru mula mungkin sikit-sikit lah, Re. Bukan secara besar. Jadi kita ada YouTube sudah, kena monetize sudah. Kenapa tidak bilang kita buat satu studio, kan? Studio yang kita guna green screen dan tidak perlu ramai orang datang. Betul. Kan? Jadi artinya kita buat konsep apakah di dalam studio saja, ya. Dan kita tayangkan melalui YouTube. Ataupun di Facebook kan. Macam sekarang kita gunakan green screen. Kita green screen. Artinya visual maya kata orang panggil. Betul. Kan. Jadi ini mungkin kami masih belajar juga. Kita akan coba memperbaiki lagi. Saya sudah kontak kawan-kawan di China, supplier kita supaya lebih nampak. Artinya kalau kita berdiri di sini pun kita nampak bayangan kita, bayang-bayang macam betul-betul. Ada bayangan. Seperti yang sekarang nih lah, bila nggak dapat lihat Tuan Haji sekarang nih. Ya, kita zoom dia pun, kita boleh zoom dia apa semua kita ada equipment kita semua ada, cuma sistem kita belum mantap lagi, Re. Ya, kita akan mantapkan dia. So Insyaallah, akan datang punya planning pula. Ya, inilah planning dia tuh, Re. Kita mungkin buat TV dia. Oh iya. SRTV. Betul-betul SRTV. Yang menyediakan info-info menarik kepada yang mengikuti laman production. Mana tahu Siri kan boleh juga jeng-jeng sekejap-sekejap. Alright. On off. Betul. Oke. Alright. Dan mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih lah sebab rekan-rekan daripada China semua tu sentiasa ataupun pengilang-pengilang tu dapat berkongsi. Orang bilang itu mungkin plan B daripada pengusaha-pengusaha sound system ini sekarang. Dan kita masih berharap juga sebenarnya sekarang ini biarlah secara berperingkat mungkin boleh berkumpul 250 orang saja dulu yang penting event jalan. Sebab kita sebenarnya bersimpati dan kesian kepada mereka-mereka yang telah merancang untuk berkahwin, kan. Jadi itu yang pasangan-pasangan betul-betul tunggu tu bila lah boleh diadakan kenduri kahwin tu. Betul kan Tuan Haji? Yes. Alright. Baiklah. Okey, dan juga untuk anda semua bersama dengan Ray lagi sekarang iaitu Tuan Haji daripada SR Event, dan kita akan berhenti berehat sebentar dan kita sama-sama saksikan iklan ini, dan juga untuk anda semua kekal bersama dengan kami di sini kerana apa dia A Star Is Born. Jadi kamu semua kena like Facebook page Vogue FM dan juga follow kami di Instagram untuk mengetahui dan juga untuk turut serta sekiranya anda ingin menjadi bintang untuk join A Star Is Born ini. So kita akan berehat dan kita akan bersama dengan Tuan Haji sebentar saja lagi daripada SR Event Production Sendirian Berhad. Jom layan Bual Bicara Vogue. Balik lagi bersama dengan saya Ray Kimara di Voice of Kinabalu untuk segmen kita pada hari ini Bual Bicara Vogue dan juga bercerita tentang pengalaman sepanjang tempoh PKPB kepada pengusaha event organizer, dan juga bersama dengan saya di tetamu jemputan kita melalui atas talian ini melalui Zoom adalah Tuan Haji, yaitu Managing Director untuk SR Event Production ini, Tuan Haji Syarum. Sekali lagi selamat datang. Masih okey ya. Okey. Bagi pendapat Tuan Haji sendirilah, adakah penawaran servis event organizer masih relevan pada masa kini? Ya ataupun tidak? Ataupun kenapa? Okey, mungkin boleh bagi pendapat. Ya, ini event organizer ni memang penting lah. Betul. Terutamanya sound system dan LED system. Ini penting. Jadi dua-dua ni memang diperlukan walaupun pandemika tidak pandemika, dua-dua ni diperlukan. Ya. Kan, tapi kalau mungkin lighting tu mungkin ada kurang sikit sudah sekarang, dan untuk live feed artinya kamera sistem ni, MCP sistem ni saya rasa ini akan jalan terus juga. Betul. Ya. Mungkin lighting saja yang ada masalah. Ya. Sebab sekarang ini orang yang paling penting itu adalah rangkaian jalur lebar internet saja yang paling penting sekarang ni kan. Untuk betul. Ya, di atas untuk orang sama-sama menyaksikan. Baiklah, sekali lagi untuk anda semua yang masih ingat lagi pada sekitar March April hari itu SR Event Production ada menganjurkan satu program nyanyian atas talian, itu mencipta lagu, betul kan? Mencipta lagu apa itu tradisional asli atau apa kan?
Tidak, dia cipta sendiri, dia nyanyi sendiri. Jadi tahniah kepada pemenang dan juga sekarang ini pula giliran Vogue FM untuk memberikan peluang kepada anda semua. Oke, Vogue FM dan juga SR Event bersama dengan OUM kerja kami untuk melahirkan bintang melalui program Star is Born di Vokat Talent ni. Jadi untuk anda semua kena sama-sama saksikanlah SR Event dan juga OUM dan juga Vogue FM Sabah untuk kamu semua mengetahui perkembangan semasa tentang kami di sini. Baiklah, mungkin kita boleh sama-sama kongsikan antara aktiviti-aktiviti nyakuman disinfeksi sepanjang PKP daripada SR Event. Karena ini adalah saranan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita untuk menerokai peluang bisnes baru. Silakan Tuan Haji. Ya, Reh. Hari-hari kita dengar daripada Ketua Pengarah Kementerian Kesehatan dia cakap cuci tangan, tutup mulut, jaga jarak kan. Jadi ini semua sebenarnya mengenai kesehatan kita. Yes. Macam mana kita jaga kesehatan, Reh. Jadi selain daripada tu ialah untuk buka satu office tu adalah disarankan supaya kita melakukan nyakuman sebelum kita memasuki premis dan untuk memulakan berniaga apa semua. Jadi untuk itu di sana kita mula berfikir kan macam mana apa yang kita boleh buat dengan tu kan. Jadi dari itulah yang tadi saya cerita kita alhamdulillah kita ditemukan oleh saudara kita daripada Semenanjung sana di Kuala Lumpur. Dorang ada mencipta satu bahan Presidic acid dan untuk iaitu dihasilkan daripada tumbuhan dan boleh digunakan untuk artinya dia food grade lah untuk makanan. Oh, ini yang tidak berbahaya kepada kulit semua yang macam Tuan Haji cakap tadi itulah. Iya, tidak bahaya. Jadi tidak terkena pun tidak bahaya. Jadi itulah, itu kelebihan kita daripada kita gunakan ada yang gunakan bahan kimia kan yang bahaya mungkin kalau kena kapet pun dia luntur kapet dia kan. Jadi kita punya produk ni tidak. Dia kita kapet kah apakah besi kah dia tidak akan batagar. Betul, tidak batagar. Nah, keluar sudah tu bahasa tempatan. Indah batagar. Jadi jadi itu yang kita mau supaya pelanggan kita puas hati. Dan yang penting selepas saja kita buat pembasmi kuman tu, orang akan selesa masuk di dalam. Tidak bau. Betul. Yes. Kan bau yang kuat tu, kebanyakan ada yang sampai 1 hari tidak boleh masuk sebab bau terlampau kuat Jadi dia punya bau tu, efek dia bau tu kan bahaya. Sebab tu disarankan 24 jam. Ditinggalkan baru dimasuki kan. Tapi ini plug and play boleh masuk terus. Tidak juga kita tunggu juga. Sorry. 1 jam 2 jam juga kita kasih kering. Lepas tu kita akan buat fogging system. Kita ada 2 jenis. Satu spray. Nampak ada gambar tu kan. Yang gambar pertama ni kan semua. Boleh kongsikan lah. Mungkin di mana-mana kena buat oleh SR Event punya nyakuman ni. Ya, kita buat spraying. Mist spray dipanggil dan kita ada buat fogging yang asap tu Okay, yes. Ya, yang mesin asap tu kita punya jenama sendiri SR production. Ya, kita sudah buat jenama sendiri, kita runding sama kilang di China. Kita buat komponen, kita syorkan komponen ni untuk dipasang di dalam tu dan kita ada jenama sendiri. Ya, kita sudah keluarkan, saya rasa sudah lebih 500 unit selama 2 bulan ni. Ya, kita sudah jual lebih 500 unit untuk di seluruh Sabah dan Semenanjung. Bukan saja memberikan khidmatan, jual ini produk pun daripada SR juga. Iya, ada Chop SR dalam tu. Betul. Berapa channel nih? Saya tanya channel. Okay. Alright. So, kalau ada syarikat-syarikat ataupun NGO yang ingin mendapatkan barang ni semua boleh. Ready stock. Kecuali mesin ni datang 100 dia habis 1 hari dia habis, 2 hari dia habis. Terlampau banyak permintaan. Ya, terlampau banyak permintaan sebab mudah.
kita gunakan disinfektan liquid ya, yang 99,9% membunuh kuman dan virus nih. Kan? Jadi mudah. Jadi tidak basah, tidak apa semua kan. Jadi orang suka nih fogging sebetulnya. Lepas tu kita ada dua jenis liquid. Satu jenis liquid itu dari China ya. Jadi saya pun tidak percaya sebenarnya dari China. Jadi saya pakai yang kita tidak tahu kan. Ya, bukan kita di sana kan. Iya, tapi kita buat lab test sendiri. Oke. Kita antar lab test, kita sudah dapati yang liquid kita tuh yang kita guna sekarang daya dari KL ni 99,99% bunuh kuman, dan liquid yang dari China tuh cuma 84,9% saja. Oh, oke. Jadi tidak semua mati. Tapi bau dia memang cun. Orang bilang kalau kau spray kau punya kereta tuh deh, yang kereta bohapak tuh, kan? Hilang terus? Hilang terus macam kereta baru. Oh, tapi dia sudah lebih daripada 50% itu untuk si mati segala-gala yang tidak perlu tuh. Iya. 84,9 sih ya. 84,9. Ya. Alright. Dia punya nih. Ya. Ini antara gambar-gambar nih yang telah pun dilaksanakan oleh SR Event. Apa maksudnya? SR Clean and Inspection Service lah nih. Gambar-gambar iya, nih. betul ya. Kita ada buat di rumah, di office orang, di bangunan, kan, lepas tu di kedai, kan. Sebab tu nampak ada berasa ya kita spray juga. Sebab kita tidak takut benda kita guna barang yang boleh food grade kan. Betul. Iyalah. Jadi kita kena binatang, kena manusia pun tidak masalah. Jadi mungkin ada juga betul karena binatang pun tidak masalah sebab sudah teruji, sudah kena lab test. Lab test. Itu yang penting, lab test. Betul. Ya. Jadi apa yang selama orang bilang sehingga ke hari ini apabila SR Clean dan Disinfection beroperasi ini ada mungkin masalah-masalah yang dihadapi juga, dijumpai juga? Cabaran-cabaran? Kepercayaan orang deh. Wah. Betul. Ya, itu kita akan jaga. Untuk cipta kepercayaannya ini kita akan jaga, betul. Jadi macam mana kita buat kepercayaannya? Sebab kita punya liquid kita guna nih, kita suruh dia type sendiri, cari sendiri di Kementerian Kesehatan punya website, masukkan nama dia, kan dia boleh cari di sana, dia akan jumpa di sana high level disinfectant liquid. Jadi selesai masalah kami. Itu saja kan? Itu saya terkeluar itu sebenarnya soalan itu yang kepercayaan itu. Kalau iya betul. Kalau kita mau cerita lagi pasal SR Clean dan Disinfection ini memang tidak cukup masa orang bilang 2 jam, 3 jam cukup betul. Yeah. Tapi nanti sekejap saja lagi lah mungkin kalau ada orang yang ingin terus bertanyakan soalan ataupun mendapat khidmat daripada SR Clean, boleh terus menghubungi Tuan Haji bersama dengan tim sebentar saja lagi. Tapi kita akan berehat sebentar saja. Ini kita akan berehat dan kita akan kembali dengan soalan-soalan ditujukan kepada SR Clean dan Inspection ini tentang apakah langkah-langkah berjaga-jaga yang diambil oleh syarikat sebelum beroperasi, cadangan Tuan Haji sendiri bagi syarikat-syarikat yang mengalami situasi yang sama. Boleh Tuan Haji sebentar saja lagi? Boleh. Alright, kita berehat sebentar dan kita sama-sama saksikan iklan ini. Kembali bersama dengan Ray dan SR Clean and Inspection Service, bukan biasa-biasa. Kembali selepas ini. Jom layan Bual Bicara Vogue. Kembali bersama dengan saya Ray Kimara dan juga pejam cerik kita telah pun sampai di hujung rancangan untuk Bual Bicara Vogue pada hari ini yang membincangkan tentang orang bilang itu pengalaman perit sepanjang tempoh PKP kepada pengusaha event organizer, dan juga bersama dengan saya sekarang ni yaitu Managing Director untuk SR Event Production, yaitu Tuan Haji Syarom. Selamat petang Tuan Haji sekali lagi. Daripada SR Production dan juga sekarang ini pergi kepada SR Clean, bukan bermaksud SR Production ditinggalkan, tetapi dia menambah satu lagi produk ataupun servis yang terbaru. Ya betul Sir. Ya. Okey, langkah-langkah berjaga-jaga yang diambil oleh SR Clean and Disinfection Service sebelum beroperasi.
pertama memang kita disinfect dulu lah kita punya office. Betul. Ya. Yes, oke. Ya, lepas tu kita sediakan termometer di depan tu. Kita punya termometer canggih Oh, ada iya. terowong. Oh, begitu. Bukan yang main tit begitu ah. Ya, bukan yang main berpegang-pegang macam pistol itu. Tidak. Oke. Ya. Itu pun ada jual Jadi- ready stock juga yang terowong-terowong tuh. Ready stock deh. Oh, Semua iya. ready stock ya. Oh, iya. Nampak ada tuh. Ya. Iya kan? Ya. Mana satu tuh? Oh, terowong. Terowong Iya. itu terowong satu tuh. Ya. Iya. Kita ada ready stock. Ya, lepas tu kita ada kalau kita tengok sana ada satu lagi lampu ultraviolet C dia panggil yang tu. Yes, nampak. Kita dapat Okey, lihat. lampu ultraviolet C ni dia digunakan di bilik bedah. Jadi sebelum bilik bedah tu digunakan dia akan gunakan lampu ultraviolet ni untuk nyakuman. Oh, oke. Dia matikan kuman. Jadi kalau lampu ni selagi mana yang kena cahaya tu selagi di sana lah dia akan mati. Jadi kita ada timer lampu ni 1 jam dia sudah off dah balik. Jadi kalau ada manusia masuk dalam tu office masa dia mati sendirilah. Oh, begitu. Habis dia punya cahaya tu sebenarnya bahaya untuk kulit kita. Dia keringkan kulit kita. Jadi asal ada pergerakan saya di dalam bilik tu dia akan mati sendiri. Jadi tidak inilah bagus dia ada sensor. Oh, oke. Selain itu kita dua sama. Ya. Oke. Ya, macam kau punya konti kan hari-hari kalau kamu mau spray susah juga kan. Betul. Kau simpan saja tu lampu deh. Asal ada motion atau pergerakan mati terus kuman-kuman. Mati terus. Dia malam dia on. Dia on 1 jam saja lepas tu dia matilah. Jadi besok kau tidak payah diinspeksi sudah kau punya kursi tidak payah kau siram-siram. Sebab ada lampu Kan? tu kan. Iya, ada lampu tuh. Memang bagus lampu nih. Ya. So Ini banyak yang beli nih dokter apa semua nih. untuk harga tuh nanti kamu boleh nanti Tuan Haji akan bagi kontak number sebentar saja lagi. Iya, murah sih itu. Oke. Alright. Lebih banyak lagi soalan-soalan tentang apakah produk-produk yang dijual untuk membunuh COVID-19 ataupun bakteri-bakteri ataupun virus yang berbahaya ini. Oke, kita pergi kepada ini. Mungkin semua orang mau dengar sekarang ini cadangan daripada Tuan Haji sendiri dan SR Event sendirilah kepada syarikat-syarikat terutama kepada sound system yang terkesan sekarang ni yang mengalami situasi yang sama dan sebagai yang berpengalaman, yang orang bilang kreatif pemikiran. Sebab minggu lepas kami punya cerita kan adalah pereka cipta ini, kreatif dan inovatif. Jadi sebagai orang yang pereka cipta seperti Tuan Haji sendiri, apakah saranan kepada syarikat-syarikat yang mengalami situasi yang sama? Silakan. Saya rasa memang otak manusia ni dilahirkan jika dia tertekan dia akan mengeluarkan satu idea yang orang bilang semakin kau kena tekan semakin kita keluar idea sebetulnya. Ya, kan? Siapa sangka SR Event boleh buat SR disinfection service ni. Iya, betul. Kan? Yes, betul. Betul kan? Ya. Ya. Dan saya rasa di Sabah ni kita saja yang ada supply benda-benda ni ready stock. Betul. Ya. Kan? Yang tidak payah lagi kau cari, okey ini saya mau order 2 minggu bos mau sampai Kita tidak. Ambil di store saja. Semua ada. Seperti kan? yang digambar itulah semua tuh. Ya, semua ada tuh, ya. Semua kita ada. Okey, kita ada hand sanitizer. Hand sanitizer kita 70%, ada moisturizer, apa semua. Ini benda ni orang bilang memang wangi, bagus untuk kulit, tidak kulit kau tidak kering, apa semua. Jadi sebenarnya ini idea macam mana kita ambil barang yang ada kualiti yang berlainan sama orang lain. Betul. Kalau kita pergi kedai-kedai tu, kita kadang-kadang kita pun kadang-kadang tangan kita tidak terasa sejuk dia tu kan. Sedangkan sanitizer ni mesti 70% kan alkohol. Artinya dia tidak gunakan alkohol, kadang-kadang 50% ya alkohol. Jadi tidak ada efek sebenarnya untuk kita punya pembasmi kuman. Jadi untuk yang event-event kecil ni kan memang dia terkesan habis lah saya tengok kan. Memang tidak ada apa-apa lagi kerja apa semua. Kadang-kadang kasihan juga. Tapi saya nampak ada juga yang pergi laut berusaha. Ya, kita mancing apa semua. Sebenarnya bagus kan benda ni kan. Kan kita betul. buka tanah
buka tanah untuk pertanian. Hmm. Saya pun akan bermula juga deh, sedikit masa lagi. Mhm. Saya akan buka kebun, insyaallah kebun lada panjang. Ya, Tahniah. lada besar tuh. Tahniah. Ya. Kita Baiklah. akan memula lagi. Yes. Ya. Jadi tahniah kepada SR Event daripada mengembangkan lagi bisnes itu. Barang-barang semua masih masih juga selalu karena infect juga barang-barang segala sound system semua tuh kan. Oh iya, hari-hari asal test to mission sudah kena infect. Iya, betul. Dan itulah dia orang bilang itu saranan daripada Haji Syarum, graduate daripada Institut Teknologi Mara dulu, dan juga sehingga ke hari ini mempunyai lagi satu bisnis untuk pembersihan ataupun nyakuman. Baiklah, akhir kata daripada Tuan Haji sendiri bersama dengan tim SR mungkin pada yang tengah mendengarkan kita sekarang nih. Silakan. Sebenarnya saya ini mewakili yang pengusaha sound system, ada kecil-kecil nih, ada yang besar juga kan. Jadi dorang ada berpesan sama saya untuk saya sampaikan lah ya. Oke. Boleh kan boleh, saya sampaikan lah. Silakan. Oke. Kalau boleh kita memohon kepada kerajaan supaya diadakan SOP khas untuk penganjuran acara. Ya, setakat ini saya rasa belum ada SOP khas untuk penganjuran acara. Apa yang boleh, apa yang tidak boleh, berapa yang boleh, berapa yang tidak boleh, dan di mana yang boleh, di mana yang tidak boleh. Betul. Kan? Ini belum SOP, ini belum ada saya nampak. Kan? Sedangkan sekarang ini perhimpunan 250 orang sudah start dibenarkan. Yes. Kan? Kita Jadi mau tengok macam mana kalau di Sabah pula kan? Ya, artinya kita mesti ada SOP dia sudah. Betul. Benda ni kan kita belum terima lagi SOP dia. Lepas tu ada juga yang mencadangkan supaya MRM ataupun Malaysia Music Malaysia ni kan supaya diberilah kepada Sabah punya ni kan. Kita ada sendiri punya ni kan. Sabah punya boleh jaga orang Sabah punya lagu-lagu apa semua. Kan harap-harap dapatlah kerajaan bagi peluang. Sebab kadang-kadang ada yang tak puas hati benda-benda begini kan sebagai ini mewakili artis juga kan kan. Betul. Lagu yang dicipta itu tidak sepadan dengan apa yang dia terima. Kan sedangkan lagu tu famous sampai seluruh dunia. Kan tapi tidak sepadan. Jadi harap-harap ini pun dapat kerajaan tunaikanlah ini kan supaya adil lah untuk semua kan. Lepas tu kita juga diorang juga minta untuk supaya kerajaan menolong untuk kru-kru yang part time ni kan kadang-kadang diorang terlepas pandang. Sebab dulu diorang ni bergaji agak mewah kan. Taulah kalau banyak event kan, gaji diorang lebih 2,000 apa semua. Jadi memang kerajaan terlepas pandang benda ni. Kan? Tapi sekarang terus kena potong, tiada gaji. Betul. Kan? Jadi tiadalah menerima apa bantuan kerajaan pun tiada, apa pun tidak dapat. Kan? Jadi supaya benda ni dapat kerajaan tengok balik, bantulah mereka. Kan? Ini kru kita. Bahama ini seluruh Malaysia ni mau 10,000 juga. Betul. Mereka adalah tulang belakang sebenarnya. Apabila macam tadi tu bila persediaan tilawah kebangsaan setengah bulan persediaan tanpa mereka mati kita. Tidak punya tenaga. Yes, betul. Okey, ada lagi? Mati kita. Lepas tu mohon kerajaan selepas ni lah kan kalau boleh lah kan setiap event tu kan kan kita nampak masa pandemik ni kan, ini ada kawan-kawan tadi cerita, kalau boleh walaupun kerajaan kan bagilah deposit sikit sama ni pengusaha ni untuk bilang jalankan sebelum event tu 50% ke apa semua kan supaya dorang boleh berjalan. Kalau dulu mungkin dorang ada duit untuk modal pusing modal. Tapi sekarang dorang sudah habis duit dorang. Betul. Kan? Backup jadi, kan, backup semua. Di sana tolong bukan hilang pun duit kerajaan itu tidak kan. Jadi bayar dulu sikit kan 50% kan lepas tu baru. Saya rasa boleh dilakukan benar-benar ya boleh dilakukan sebab ada clause yang boleh dibenarkan benar. Betul kan? Betul.
Alright, Itu iyalah, itu je. yes. Terima kasih karena itu mewakili semua pengusaha-pengusaha sound system ataupun event organizer tu. Dan juga yang paling penting tu kita sangat-sangat semua pengusaha sound system yang sekarang masih lagi rasa terkesan betul-betul menantikan untuk SOP bagaimana pula dengan persembahan-persembahan ataupun majlis-majlis tertentu kan kita patuhi SOP. Kalau ada sebenarnya kita harapkan. Yang penting kita punya bisnes ataupun pengusaha-pengusaha sound system jalan betul. Jalan. Kan? Betul. Ya. Betul. Tidak pun macam yang apa itu tadi diinspeksi itu, tidak pun 99% tapi 84% boleh cover. Iya. Betul yes. Oke, Tuan Haji, mungkin kalau ada daripada rakan-rakan ataupun pendengar kita yang ingin bertanyakan tentang SR event ataupun SR cleaning services ini, mungkin boleh kongsikan laman sosial? Okey. Ya, laman sosial kita ialah SR Event Production. Okey. Di Facebook dan untuk disinfection punya ialah SR Clean and Disinfectant Service. Dan di YouTube kita ada SR Events Sdn Bhd. Ya, ini tiga lah. Harap-harap boleh like, share dan subscribe di YouTube tu. Itu yang pentingnya. Bukan ni membantu juga kita supaya lebih bersemangat bah, orang bilang. Kan untuk buat kerja kan. Ya. Yes. Jadi kalau ada apa-apa untuk pertanyaan apa semua untuk produk-produk kita pun boleh hubungi kita. Ya. Hubungi saya terus ke ataupun siapa-siapa saja. Ada semua nombor telefon di page kita tu. Nampak di sana ada nombor telefon. Yes. Ya. Tersedia 0128 370222 013 570 7093 016 859. Nah, ini 3 nombor boleh dihubungi. Okey. Alright, masa menjemput kita. So, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Tuan Haji dan juga SR Event Team dan juga tahniah dan juga good luck untuk cleaning service daripada SR Event. Seterusnya selepas ini kita akan keep in touch dan orang bilang untuk kita kuat bila bersatu ya Tuan Haji ya. Iya, terima kasih Reh. Okey, alright. Terima kasih banyak-banyak. Kita akan jumpa lagi dan juga nanti saya akan pergi di sana sebagai tanda pergan. Saya akan bagilah t-shirt limited edition daripada Vogue FM kepada Tuan Haji. Terima kasih Reh, terima kasih banyak-banyak. Okey. Jumpa lagi Tuan Haji. Selamat datang. Terima kasih Reh. Selamat datang. Baiklah untuk anda semua yang bersama dengan Ricky Mara, kita sudah sampai di ujung siaran dan juga orang bilang itu pada hujung minggu ini. Alright, saya juga ingin mengucapkan selamat Hari Ayah kepada Tuan Haji Syarum dan juga semua yang bergelar ayah karena pada hujung minggu ini kita akan menyambut Hari Ayah. Dan juga untuk anda semua, besok merupakan tarikh akhir untuk anda menghantar Star is Born competition untuk menyanyikan lagu dalam KDMR. Jadi anda terus masuk pergi page Vogue FM untuk info lanjut. Jadi sampai di sini kita bersiaran dan minggu depan kita akan bercerita tentang norma baharu sekolah muzik pula. Saya akan mereka, jadi kita akan bersama dengan kami semua di sini di Bual Bicara Vogue. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Naja Utama kami, Open University Malaysia dan Vogue FM. Anda semua berpisah tiada. Terimalah lagu terakhir, video klip sempena dengan Hari Ayah, lagu Tapakku. Jaga diri, jaga badan, dan jaga-jaga. Bye-bye. Jom layan Bual Bicara Vogue. Vogue FM. You want to further your education, advance in your career, and be an inspiration to your loved ones. But here's the challenge. You have work, family, and financial commitments. So what do? Introducing Open University Malaysia, an awesome university that provides flexible, accessible, and affordable education. With OUM, you can stay at work and get a certified qualification at the same time. Starting your journey with OUM is easy. You can gain entry with the usual academic qualifications, or if you don't have that, you can also enter using your work experience, as we value that too. OUM gives you the freedom and flexibility to manage your study schedule through a virtual learning environment and flexible face-to-face tutorials at your nearest OUM Learning Center. Using the OUM app, you can access your course materials online, interact with your course mates, and get assistance from your assigned tutors, who will provide you with full support throughout your journey.
By studying at OUM, you will develop exceptional time management skills and independence as you learn to balance your studies with a full-time career and the commitments of family. Because of this, you will be highly valued by employers. So what are you waiting for? Make a difference in your life today and apply now at oum.edu.my or visit any of our 37 learning centers for more information. OUM, the preferred university for flexible part-time education.